Okay, admin all. Ni orang. Okay, semua dah masuk. Ada 22. Uh, okay, Tak apalah. kita start je sebab hari ni kelas satu jam. Okay, semua ada ke? Adakah line cikgu okay? Semua boleh dengar? Boleh, okay, boleh dengar. Ha. Alhamdulillah. Okay, sebelum kita start kelas. Okay, Mio Muhammad Ali ada ke? Mio Muhammad Ali boleh dengar ke suara cikgu? Okay, dia... Boleh dengar. Okey, Mia Mama Ali boleh tak tolong bacakan doa? Apa Baca doa sebelum kita start kelas. Boleh lah. Satu jam je ni. Allahumma fta'alaina. Allahumma Mata وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين ربي شهري Okay, amin. Rabbi syurah di seri wa yasir li amri wa hlu datan milisani afqa wa kori. Rabbi na'atina fi dunia salam wa fi la'akirati asana wa fi na'azabana wa syurah wa syurah. Okay, kita akan start kelas. Make sure depan kamu ada buku. Yang tak ada buku, uh, boleh keluar dulu. Okay. Uh, jangan duduk tengah baring, tengok telefon. Okay. Siapa yang belum hantar kerja sekolah semalam? Eh, kerja sekolah dua hari lepas yang cikgu bagi. Cikgu tanda tau, cikgu tidur lewat semalam. Kata ini cikgu puasa. Cikgu penat sikit. Okay, um, cikgu akan share screen. Okay, kita akan sambung bab lima tau. You enter your screen. one you are presenting. Okay, semua dapat tengok ke screen cikgu? Boleh cikgu. Boleh. Boleh, boleh, boleh. Okay, Alhamdulillah. So, hari ni kita akan belajar. Okay, boleh ya? Tak. dulu. Ada nak masuk kelas cikgu. Okay. Mana nota cikgu? Okay, cikgu akan pakai slide. Mana slide cikgu? 3, 4, cikgu pakai 2. Okay. Okay. Cuma dari dia. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita akan belajar bab lima nisbah trigonometri sambungan daripada hari itu. Okey, sebelum tu kita akan imbas kembali lah sikit apa yang kita dah belajar minggu lepas. Eh, minggu lepas. Bukan minggu lepas. Hari selasa lepas. Okey. Jadi, yang kita yang belajar hari itu adalah berkaitan dengan um, nisbah trigonometri yang mana kita belajar. Siapa ingat? Kita belajar apa? Hypotenus sisi bertentangan, sisi bersebelahan. Yes, pandai. Terima kasih. Siapa tu? Oh, malu nak, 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 nak cakap nama. Okey, tak apa. Terima kasih juga bagi tahu. Okey, kita belajar tentang hypotenus. Kita belajar tentang um, sisi um, adjacent, bersebelahan dan sisi opposite. Okey, hypotenus ni adalah setentang dengan sudut sembilan puluh. Manakala ini kalau kita ada sudut rujukan kita kat sini yang setentang dengan sudut rujukan adalah opposite dan yang sisi yang ada dua sudut ni adalah adjacent. Kamu ingat yang tu ya? Okey, tadi nak masuk. Okey, kita start lagi. Okey, bila kita dah belajar yang ni, kita ada tiga lah, ada tiga benda. Ada yang mana yang pertama adalah um, kita belajar hypotenuse Cikgu campur-campur ya, ada belajar bahasa Melayu, ada bahasa Inggeris juga. Opposite dan adjacent. Okey, selain daripada tu kita belajar tentang tentang apa lagi? Sin cos tan. Yes, betul. Sin cos tan. Siapa ingat formula dia? Uh, sin to uh, o bahagi h uh, yeah. Kod a bagi h dan hmm. o bagi a okey bagus terima kasih which is sin so ka toa okey so ni apa opposite and hypotenuse over hypotenuse lepas tu ini adalah adjacent bagi dengan hypotenuse okey dan yang terakhir adalah opposite Bahagi dengan adjacent. Okey, itu yang kita belajar minggu lepas. Okey, seterusnya hari ini. Jadi hari ini kita akan belajar tentang menentukan yang dua benda kita akan belajar. Cikgu akan speed lah sebab kita ada satu masa satu jam je. Dan kalau boleh cikgu nak habiskan cepat supaya kamu boleh rehat. Lepas ni kamu kelas apa? Bahasa Arab. Bahasa Arab. Okey, at least kurang-kurangnya ada masa lima minit ke kamu boleh rehat sebelum kamu start kelas Bahasa Arab. Okey, jadi yang pertama adalah kita akan menentukan nilai sin, cos, tan sudut 30, 40, 60 tanpa menggunakan kalkulator. Okey, nanti kalau dalam exam kita tak tengok, tak buka kalkulator untuk selesaikan ni dan melengkapkan jadual sudut nisbah dengan tepat. Nanti kita akan ada tengok jadual. Yang kedua kita akan menyelesaikan masalah sin, cos, tan sudut 30. Kita mula-mula kita tentukan dulu nilai dia and then kita selesaikan masalah tu. Jadi itu dua benda yang kita akan belajar hari ini. Okey, ini adalah hasil pembelajaran yang pertama yang mana yang cikgu bagi tahu tadi kita nak tentukan sebelum tu cikgu nak tengok dulu cikgu dah share screen ke belum ni. Okey betul cikgu dah share screen. Okey, yang pertama kita akan menentukan nilai sin cos tan sudut 30. Empat puluh enam puluh tanpa menggunakan kalkulator. Okey, sebelum cikgu explain brief ni, cikgu akan tunjuk dulu contoh soalan dia. Ini contoh soalan dia dalam buku teks yang kamu tengok kat sini. Yang mana contoh soalan dia, hitung nilai berikut tanpa menggunakan kalkulator. Kamu tengok soalan satu. A sin 45 tambah cos 45. B 3 cos 30 2 sin 60. C2 tan 45 tolak 2 cos 60. Kamu boleh nampak yang ni? Bolehkah? Boleh ke? Boleh. Cikgu. Okay. Boleh. Okey. Bila kamu Okey, alhamdulillah. Okey, kalau kamu boleh nampak ni, kalau kamu perasan tengok, dia semuanya dia bagi tak ada tanpa guna kalkulator. Ke macam mana kita nak selesaikan main tan sin cos lah macam-macam kan? Tapi kamu nampak pattern dia adalah soalan dia ada sin 45 cos cos 30, sin 60. Nilai dia dia bukannya random tau. Dia memang 45, 30, 60, 90. 45, 30, 60, 90, 45. Dia, dia benda yang sama. Jadi sekarang ni kita akan belajar macam mana kita nak hafal je benda tu. Okey ada yang nak masuk. Tuan cikgu. Wait. Okey jadi dia macam mana kita nak tengok. Mana slide cikgu tadi. PDF this one. Okey yang pertama adalah 45. Dia nak masuk lagi. Uh, Okey. Jadi ni contohnya dekat sini. Cikgu nak bagi kamu faham dulu. Nanti bila kamu faham, kamu akan dapat tahu benda ni tanpa kamu perlu hafal. Okey, ini ini point dia. Cikgu nak suruh kamu faham benda ni. Okey, yang pertama adalah kamu tengok sini, kita akan belajar tentang sudut 45 dulu. Kita akan tengok ada tiga. Ada ada satu, dua, tiga, empat, lima. Lima. Tapi yang paling selalunya akan dapat soalan tiga puluh, empat puluh, enam puluh. Okey, macam mana kita nak tahu ni, nak tahu masukkan set tiga, set dua dan sebagainya ni. Okey, mula-mula kita ambil sudut 45. Ini kan sudut 45. Okey, kamu ada satu dan nilai dia satu. Okay, jangan bimbang, mungkin kamu akan apa yang cikgu ajar ni. Memang mula-mula kita akan pening, tapi bila kamu dah buat soalan, kamu akan faham. Okey, satu-satu. <coughs> kita akan belajar tentang um, macam mana boleh dapat set dua ni. Kamu akan pening. Kamu pernah tengok kamu pernah jumpa ke set dua ni dalam dalam bab-bab sebelum ni? Belajar dah belajar ke set? Dah pernah belajar ke? Uh, pernah tapi tak Pena. tahu nak buat. Oh tak tahu. Okey. Yelah kan dalam teori Pythagoras kita belajar kan set ni kan. Okey jadinya kita sama juga cikgu apply dalam teori Pythagoras yang mana. Okey ni hypotenuse kita belajar kan. Teori Okey, kalau kamu boleh salin, salin dulu. Teorem Pythagoras. Okey, salah aje dia. Pythagoras. Okey, Pythagoras. Cikgu boleh tak cikgu rekod Google Meet? Sebab nanti kalau boleh ulang. Okey, cikgu record. Cikgu ada record. Okey, dalam Teorem Pythagoras. Um, Okey, C kuasa 2. C kuasa 2 tambah A kuasa 2 tambah B kuasa 2. Okey, C ni adalah hypotenuse. Hypotenuse kuasa 2, A kuasa 2 tambah B kuasa 2. Okey, sekarang ni kita nak tahu nilai ni kan. Ini adalah nilai yang memang sama. Bila sudut 45, adjacent dengan opposite dia adalah nilai 1. Jadi kamu tengok sini. 1 kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. Siapa tahu 1, tambah, 1 kuasa 2 tambah 1 kuasa 2 berapa? Tahu ke? Dua. Oh, dua. Yes, betul dua. Jadi, sekiranya sekarang ni kamu H kuasa dua. Jadi, bila kamu dapat H, ini adalah set kuasa dua. Dari situlah dapat set kuasa dua. Dapat tangkap kat situ? Okay, so far uh, faham kan? Okay. Tak dah apa, dah. tak apa. Tak faham lagi, tak apa. Faham ni Allah yang bagi. Cikgu hanya ajar. Sebab tu kita nak faham, kita kena baca doa dulu sebelum masuk kelas. Okey, kenapa cikgu buat tak boleh halat ni? Okey, tak boleh halat, tak apa. Okey, sekarang ni jadi sekarang kita dah dapat theorem Pythagoras. Cikgu nak tunjuk macam mana kamu dapat dulu set dua ni. Kamu kena ingat untuk sudut 45, kita akan adjacent dengan opposite dia adalah satu. Okey, jadi kita masuk sini. Cos, okay, kita pakai pen lain supaya kamu tak pening. Pakai pen purple. Okey, kita iris dulu. Okay, kita tengok cos. Cos apa? Cos theta kah kan? Adjacent, hypotenuse. Berapa cos? Adjacent, mana adjacent? Satu. Dia tak dia sama je. Per dengan H, set dua. Okay. Ada yang nak masuk lagi? Okay, cos theta tan theta tan apa? Opposite dengan toa. Adjacent. Sama juga satu bahagi satu dia nilai yang sama. Jadi tan teta adalah sama dengan satu. Sin teta adalah mm, sin teta adalah soh. Jadi kita akan dapat soh soh soh, soh opposite sama dengan satu. Hypotenuse adalah set dua. Jadi kita akan dapat nilai ni. Okey, so tan dan cos. Tapi cos untuk apa ni? Ini adalah cos untuk cos 45. Sebab sudut dia 45. 45, 45. Okey tan 45. Ada yang nak masuk kelas. Okey tan 45 dan sin 45. Okey cikgu gantikan nilai ni. Gantikan nilai ni, gantikan nilai ni. So kamu dapat faham sebenarnya cos 45 kita akan dapat nilai 1 per set 2. Tan 45 kita akan dapat nilai dia 1. Sin 45 kita akan dapat nilai dia ini. Okey, jadi bila kita dah tahu sin cos tan ni, kita berbalik balik pada soalan tadi, kita dapat selesaikanlah sin 45 tambah cos 45. Jadi kamu akan faham dekat sini sin 45 tambah cos 45 kamu just tambah 1 tambah satu set dua cuba kita tengok satu sin 45 cos 45 satu set dua tambah satu set dua Kami kita tengok balik mana okey itu yang pertama um, yang kedua kita tengok kat sini ini untuk sudut 45 okey macam cikgu ajar tadi kamu akan belajar ada kamu akan kena ingat sudut 30 sudut 30 sudut 45 dan sudut 60. Okey, sekarang ni 45 cikgu dah terang tadi. Okey, yang baru masuk tak apa, cikgu dah rekod kelas, nanti kamu tengok balik ya. Okey, sekarang ni sudut 30 dengan sudut 60. Dia dalam satu bentuk yang satu bentuk segitiga. Okey, yang ni 45 dalam satu bentuk tiga, tiga, segitiga. Tapi yang ni kamu akan belajar 60 dengan 30 dalam satu bentuk. Dia bukan 60-60, 30-30. Tak kita akan 30 60 gabung sekali. Okey, sama juga macam mana boleh dapat set 3 ni kamu kena tahu. Tadi segi tiga sisi sama sisi 40 45 kita akan sama pula sama sisi jadi 1 1. Tapi bila segi tiga sama kaki ini adalah 2 1. Okey, yang tu kamu kena faham dulu. 2 1. Okey, kita nak tahu macam mana boleh dapat set 3 ni sama juga kita apply cureum Pythagoras. Pythagoras. Dalam teori Pythagoras, C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2, B kuasa 2. C kita adalah H lah, H kuasa 2. Opposite kuasa 2 tambah adjacent kuasa 2. So, hypotenuse kita adalah 2. Kuasa dua. Bukan? Betul. Okey. Satu. Kuasa dua tambah adjacent kuasa dua. Jadi kita pun tukar. Kita nak dapatkan macam mana boleh dapat set tu. Dua kuasa dua tolak satu kuasa dua sama dengan dua tolak empat tolak satu adalah tiga. Tiga. So A kuasa dua. A kuasa dua dia adalah set tiga. Okey, dapat tangkap sampai sini? Teorem Pythagoras je ni. Boleh ke? Nak cikgu repeat ke? Boleh. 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 Yang lain okey. Okey, tak apa cikgu nak terang Boleh. ni je. Set tiga. Kamu tak, ke, kamu tak perlu apa, tak perlu hafal apa benda ni. Yang penting kamu kena tahu benda ni. This one. Tapi cikgu nak tunjuk sebab nanti balut waktu cikgu belajar dulu, cikgu tak faham apa benda set dua ni apa benda set tiga ni? Yang lain kalau nombor macam ni kita boleh faham kan? Tapi kalau ada set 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 ni apa benda lah benda ni. Ah, jadi inilah benda yang cikgu nak terangkan. So daripada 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 mana kamu dapat set tiga dan set dua? Daripada teorem Pythagoras. Okey bila kamu dah dapat macam ni kita pun sama juga macam yang cikgu buat ni. Cos, tan dan sin. Okey. Cos, theta. Cos, theta okey kita tengok cos 35 cos 35 pemadam sebab kat sini kita boleh cos 35 pula cos 30 dengan cos 60 so kita buat cos 30 dulu bila cos 30 sudut rujukan dia dekat sini okey bila sudut rujukan ini adalah hypotenuse bertentang dengan sudut rujukan apa nama dia Siapa ingat bersetentang dengan sudut rujukan apa? Oh, adjacent ke opposite? Opposite. Opposite. Okey okay, betul. Okey dan yang bila ada dua sudut opposite. sini? Opposite. Okey terima kasih. Okey jadi sisi yang ada dua sudut ni sudut rujukan dan sudut 90 nama dia adjacent. Okey jadi cos tiga, cos 30 adjacent cos kah A over H. Adjacent over hypotenuse. Cuba tengok A over H. A kita berapa? Kita dah dapat tadi set 3. Set 3 bahagi dengan hypotenuse 2. Okey, set 3 per 2. Mari kita tengok dalam ni. Cos 30 set 3 per 2. Ha, ini kita dapat. Ha. Apa yang cikgu ajar sekarang ni, apa macam mana kamu boleh dapat di dalam kotak ni. Eh? Okey, kita cari pula untuk cos 3, cos 60 ke biar dulu? Okey tak apa. Kita buat sin pula. Sin 30. Sin 30 adalah soh. Opposite dia berapa? Satu. Hypotenuse dia? Dua. Cuba kita tengok dalam table ni. Apa tadi? Um, sin 30. Sin 30, satu per dua. This is where kita dapat satu per dua. Ha, macam tu. Okey, dan yang terakhir adalah tan. Tan 30 sama dengan toa. Jadi opposite dia adalah 1. Adjacent ni berapa? Set 3. Hmm, set 3. Jadi betul tak? Tan 30. Tan 30, 1 per set 3. Dapat. Ini yang cikgu nak explainnya. Okay, same, goes to cos. Kita pakai pen lain. Okay, cos 60. Cos 60 sekarang ni sudut rujukan dia adalah 60. Okay, jadi bila sudut rujukan 60, hipotenis masih sama. Bersetentang dengan sudut rujukan ini adalah opposite. Okay, dan sudut yang ada dua ni, sudut 90, eh sisi yang ada dua sudut ni sudut 90 dan sudut rujukan ia nama dia adjacent. Ha, sebab tu kamu kena faham bila awal-awal sekali yang cikgu explain kan, tiga benda yang kita kena tahu imbas kembali ni, benda pertama yang kita kena tahu, kita kena tahu hypotenuse kat mana, adjacent dekat mana opposite dekat mana. Kadang-kadang kita ingat opposite ni yang paling panjang. Kadang-kadang kita ingat adjacent ni yang paling pendek. I mean yang macam ni lah. Tapi tak, kamu kena tahu dia punya uh, apa, dia punya Sebenarnya yang yang mana? Yang macam cikgu explain tadi. Yang setentang dengan uh, sudut rujukan adalah opposite, yang su sisi yang ada dua sudut ni adalah adjacent. Jadi cos 60 adalah kah. Adjacent ni berapa? Setiga. Cos 60, uh, h hypotenuse dia 2. Cuba kita, kita tengok cos 60 adalah 1 per 2. Is it? Bukan. Cos 60 1 per 2. What is wrong? Kah. Adjacent. Okay. Salah. Cikgu buat kat sini. Cos cikgu. Kah ke cikgu adalah 1. Ini. 1 dengan 2. So 1 per 2. So sama juga untuk sin 30. Dan sin 30. Sin 60 dan Kelantan 60. Okey, cikgu tekan explain lah. Nanti cikgu share video ni. Kamu buat sendiri ya. Okey. Inilah sebenarnya yang cikgu explain tadi. Okey. Yang baru masuk mesti akan teki-aki kan apa yang cikgu explain. Tak ada yang nak masuk lagi ke? Tak ada. Okey. Jadi yang kamu kena tahu adalah benda ni. Okey, yang ini akan digunakan nanti kalau kita dipanjangkan umur, dapat sama lagi belajar kan. Okey, masuk ke sekolah kita akan belajar dekat tingkatan 4, tingkatan 5 iaitu dalam Admat. Jadi nak tak nak kamu kena faham dulu 30 sin 30 ni berapa nilai dia? Sin 40 berapa sin 45 berapa nilai dia? Sin 60 berapa nilai dia? Same goes to cos and same goes to tan. Okey, kamu kena buat latihan banyak supaya kamu get used dengan berapa nilai dia. Okay, mari kita tengok contoh soalan dia. Okay, ni cikgu tunjuk dulu. Contoh yang kedua nanti ka, kamu buat. Okay, mari kita buat sama-sama. Okay, soalan dia menyelesaikan masalah yang melibatkan sin cos. Oh, ni apa, eh, apa? Hasil pembelajaran, sorry. Hasil pembelajaran yang kedua. Hasil pembelajaran yang pertama, cikgu dah terangkan macam mana boleh dapat nilai dalam kotak ni. Okay, kita abaikan dulu kosong dengan 90 ni. Okay, supaya ni banyak lagi penerangan dia. Okey jadi contoh dia menyelesaikan masalah yang melibatkan sin kostan sudut 30, 45, 60. Hitung nilai bagi 3, kita pakai pen lain, merah. 3, yang ni boleh salin ya, yang ni. Yang ni memang dalam latihan pun memang ada, dalam buku teks pun sama. Okey yang atas tu tak nak salin pun tak apa, tapi salin pun boleh saja. 2 cos 60 tanpa menggunakan kalkulator saintifik. Ha, jadi sebab tu kamu kena rujuk jadual ni. Kita tak boleh tekan tok tek, tok tek, tok tek dekat kalkulator dapat nilai jawapan dia. Tak boleh. Kamu kena tahu nilai ini. Okey, jadinya ini soalan dia 3 sin 30 tolak 2 cos 60. 3 ni adalah penyebut saja. Jadi kita saling balik. Sin 30, sin 30 macam mana kita nak rujuk? Kita rujuk sini. Sin nilai dia 30. Sin ni baris ni lah. Okey dia sudut dia adalah 30. Yang mana satu? Nilai dia adalah? 1 per 2. 1, 1 per, 2. 2. Okey jadi 3 darab 1 per 2. Tak apa, letak dulu. Tolak, kita dah gantikan kan? Tolak 2 cos 60. Ambil lagi kat sini. Cos 60. Ini. Berapa? Pun 1 per 2. Jadi 1 per 2. So sekarang kita dapat nilai dia berapa? Boleh, someone tekan kalkulator. Berapa dapat? Satu per dua. Satu per dua, betul. So, kita dapat nilai ini. Ini yang sebenarnya cikgu nak terangkan. Okey, yang atas ni cikgu nak ajar macam mana kamu dapat nilai kotak dia. So, cuba buat yang ni. Cikgu bagi masa dua minit je. Senang je ni. Okey, 1 per 2 cos kosong tan 60 kuasa 2. Ini nilai dia. Eh, berdasarkan kotak ni. Cikgu bagi masa 2 minit. dan 60. Okey, semua dah siap ke? Dapat satu per dua tambah tiga. Okey. Okay. Semua dapat tujuh per dua ke? Dapat ke? Atau cikgu dapat. dah tak dengar? Dapat. Okey. Ada yang tak faham ke? Suka semua faham? Okey tak apa cikgu explain balik. Okey sekarang ni kita kan dah cakap tentu soalan tanya. Tentukan nilai tanpa menggunakan kalkulator saintifik. 1 per 2 kos kosong tambah, tambah tan 60 kuasa 2. 1 per 2 kos kosong kita gantikan nilai dia 1. Tambah tan 60 adalah set 3 kuasa 2. Set 3 set dengan 2 ni kita boleh potong. Jadi 1 per 2 darab 1 kita dapat nilai satu per dua. Tiga dapat nilai tiga. Jadi satu per dua tambah tiga dapatlah tujuh per dua. Itu sahaja yang kita belajar tentang table ni. Semudah ABC. Jadi mari kita tengok contoh kan. Ini soalan dia contoh dalam buku teks. Kita kecilkan sikit. Kita keluarkan dia. Boleh keluarkan? tak boleh. Tak apa. Kita buka je. Okey tengok contoh dia kan sin 45 gantikan refer dalam kotak sin 45 1. set 2. Tambah dengan cos 45 cos 45 1. per set 2. Kita akan dapat tambah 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 dapat 2 per set 2. Okey, sama lagi dia okay, masuk. Okey, sama juga yang macam ni. 3 cos 30 tolak 2 sin sama dengan 3 cos 30 tengok kat sini. Cos dan 30. Set 3 per 2 tolak dengan 2 sin 60 sin 60 set 3 per 2 dekat sini. Jadi kita pun masukkan selesaikan dapatlah nilai ini. Tanpa menggunakan kalkulator. Okey sama juga yang ni. Yang ini pun sama. Jadi ini yang cikgu ajar. Sebenarnya untuk hari ini kamu nak Terangkan bagaimana anda menentukan nilai sinus dan kosinus. Ah ha, ini yang cikgu dah ajar ni. Yang cikgu dah ajar ni based on table. Okey, sekarang ni jadi kira kira-kiranya -kira kita dah habis belajar. Okey, untuk nilai ukuran bagi sudut ni nanti cikgu akan bagi video lah. macam mana kamu nak tukarkan unit darjah kepada unit minit dan unit saat. Okey, seterusnya kita akan belajar, eh kita tak belajar dah. Kita akan buat soalan aplikasi. Okey sebab cikgu tengok ada yang minta untuk cikgu bagi soalan aplikasi. Soalan aplikasi ni ada dalam buku teks. Cikgu ambil dalam buku teks je. Ha, ya? ada ke? Okey, buku teks. Sebuah tangga lipat yang diletakkan di lantai membentuk segi tiga sama kaki. Okey, sebelum saya cikgu rasa sebelum cikgu ajar yang ini Better untuk cikgu buat konklusi dulu apa yang kita belajar. Kamu nak terus buat soalan aplikasi ke nak cikgu conclude dulu? Bab lima kita belajar apa? Conclude, conclude dulu. Conclude dulu. Hmm, okay, cikgu conclude dulu. Ya. Cikgu buat conclusion dulu. Okay. Tengok semalam cikgu buat ni. Aisi. App page. Okay, cikgu buat view sikit. Bagi kamu nampak sikit. Okey macam ni. Okey hari ni kita hari ni dan dua hari yang lepas kita belajar tentang bab lima. Okey ni kalau kamu nak salin pun boleh salin. Ini untuk konklusi kamu. So that kamu boleh nampak lah apa yang kamu belajar. Okey bab lima adalah kita belajar apa? Apa tajuk dia? Yes, Nisbah. Yes, Nisbah. Nisbah. Trigonometri. Okey, terima kasih yang jawab tu. Okey, dalam nisbah trigonometri, kita belajar tentang segi tiga. Okay. Segi tiga memang segi tiga ada banyak jenis. Ada segi tiga sama kaki, ada segi tiga macam ini, ada segi tiga yang tak sama kaki. Segi tiga banyak. Tapi dalam bab ini, kita hanya belajar segi tiga, Allahuakbar. Segi tiga uh, apa? bersudut tegak. Ha, yang yang ada 90 kat sini. Okey. Jadinya kita akan tahu tentang tiga benda dekat sini. Yang pertama adalah apa dia? Hypotenuse. Hypotenuse. Yang kedua adalah sisi bertentangan. Sisi bertentangan. Terima kasih. Dan yang ketiga adalah Adjacent. Adjacent which is apa nama dia? Bersebelahan. Sisi bersebelahan. Okey, terima kasih. Okey, jadi kita belajar hari tu kan cikgu ada explain tentang ini H bertentangan apa? Opposite bersebelahan adalah adjacent. Okey. Ini cikgu tak boleh nak cakap terus. Hypotenuse bolehlah kita letak kat sini. Tapi untuk opposite dengan adjacent, dia bergantung kepada apa? Dia bergantung pada apa? Dia bergantung kepada sudut rujukan. Kalau sudut rujukan duduk kat tepi ni, dia akan berubahlah. Mana ah, no apa eh? Ah, yang ni ataupun eh, opposite. Dia bergantung. Kalau sini sudut rujukan, maknanya sini opposite. Tapi dan sebaliknya tu adjacent. Tapi kalau sini adalah sudut rujukan, di opposite ni dekat sini. Ah, dia bergantung kepada sudut rujukan. Okey, cikgu tambah lagi kat sini. Dia bergantung kepada sudut. Bergantung kepada sudut rujukan. Okey. Itu yang kita belajar minggu minggu lepas pula. Kelas yang lepas, hari selesai lepas. Okey, mana kesa cikgu? Sekarang ni kita masuk pula dalam nisbah trigonometri kita ada belajar tiga benda untuk selesaikan. Apakah itu? Sepingat. sin cos tangent. Yes betul. Sin cos tangent, sin cos tan pun boleh, sin cos tangent pun boleh. Mana-mana aja. -mana Kenapa dia tak nak pergi kat sini? Okey. Kat sini kita ambil pen warna biru pula. Okey kat sini sin theta cos theta dan tangent theta. Okey formula sin theta apa? So which is sin theta adalah opposite dan adjacent. Cos theta adalah ka adjacent dan hypotenuse tan teta adalah toa. Okay, jadi tiga benda kamu kena tahu iaitu kah no, no, tak boleh sini. Sin eh apa cikgu buat ni? Adam dulu. Okey, kita akan belajar tentang uh, so kah atau cah lah and then toa. This is three things that you need to remember. Okey, dalam sin cos tan ni cikgu rasa cikgu tak perlu tulis kot. Tapi kalau kamu rajin kamu boleh je tulis opposite. Ha kat sini ni. Adjacent. Ha kalau kamu rajin nak cantikkan nota kamu kamu buatlah. Adjacent. Ha ni cikgu dah tulis dah. Apa? Minus. Dan ini adalah opposite. Dan sekali adalah adjacent. Okey, itu, itu yang kedua. Yang pertama, kamu belajar tentang ini. Yang kedua, kamu belajar tentang ini. Okey, yang ketiga. Ini yang hari ni kita belajar. Hari ni agak kompleks. Which is, apa oh, nama dia? Kotak tu. Kita nak selesaikan bila mana sudut tu adalah sudut 30, Sudut, sudut apa lagi? Sudut 30. Sudut 35. 45. Dan sudut 60. 60. Yes, betul. okey. Jadi, Allah, kotak ni nak kena lukis eh. Okey, kalau cikgu apa tak betul garis ni, kamu kau kamu garislah dekat nota kamu, kamu garislah pakai pembaris. Okey, dan ini kita belajar tentang ada beberapa perkara ni. Which is sudut khas nama dia. Sudut khas iaitu 30 tak apa kita buat 30 je 30 45 dan 60 Allah maaf lah tak betul sikit Okay, boleh tolong cikgu bagi tahu a uh, dekat sini apa dia? A uh, sin cos tan. sin theta the sin theta ini okay, apa sin theta, cos theta And tan theta. Okey, sin 30 berapa nilai dia? 1/2. 1/2. A sin 45 berapa? Orang lain pula, sin 45 berapa? 1 per set 2. 1 per set 2. Okey, sin 60 berapa? 3 per 2. 3 per 2. Okey, terima kasih. Okey, untuk kos pula, kos berapa? Kos 30 berapa? Orang lain pula? 3 per 2. Sorry, 3 per 2 is it? Betul? Betul. Oh, Okey, kos 45 orang lain pula. Satu perset dua. Satu perset dua, terima kasih. Okey, seterusnya adalah kos 60 berapa? Satu per dua. Satu per dua. Okey, tan 30. Tangent 30. 3. Sorry, berapa? Satu perset tiga. Okey, bagus. Okey, yang tan 45. Satu satu. Satu. Okey. Tan 60? Setiga. tiga. tiga. Okey. Terima kasih. Okey. Ini yang kita belajar hari ini. Okey. Cikgu tak boleh nak explain untuk yang sudut kosong dengan sudut 90. Cikgu boleh nak explain. Tapi cikgu takut nanti kamu banyak sangat pening. Kamu dah lah habis kelas sejarah. Lepas tu nak masuk lagi kelas bahasa Arab. Dengan matematik banyak nombor. Tengah hari lagi kan. Ha, jadi cikgu ajar yang penting dulu. Tiga puluh. Empat lima. Enam puluh. Kalau ada masa nanti, saya gua ajar pula untuk yang bahagian kosong darjah dengan 90 darjah. Dapat tangkap kat situ? Dapat dapat. Okey. Okay. Okay. Okey, bagus. Terima kasih. Okey, jadi hari ini yang kita belajar adalah untuk bab ini kita belajar benda ini. Ah, ha, tiga perkara ini. Mana pergi benda ni? Nak pergi ke sebelah. Okey, sinilah. Ah, ha, ini ada pun. Ah, kat sini tiga. Ini yang kita belajar hari ini. Okay, so dapat dah clear. Kalau yang tak faham boleh tanya. Okay, sine, cos, tangent. Okay, jadi kita pun masuk kepada soalan aplikasi. Boleh ke? Ada 46 minit. Sebenarnya cikgu ada dua soalan aplikasi. Tapi cikgu nak bagi kamu rehat. So kita akan buat satu soalan saja. Boleh? Soalan kedua ni kamu buat kat rumah. Memang kamu, memang kat rumah kan? <laughs> Okey, kamu buat bila kamu free lah lepas habis kelah bahasa Arab ni. Rehat-rehat. Yang mana yang tak puasa boleh makan. And then kamu boleh buat soalan aplikasi dua. Tak faham boleh tanya cikgu. Okey, boleh lah. Ya? Okey, so kita buat satu je soalan, soalan aplikasi. Iaitu, mari cikgu baca dulu. Sebuah tangga lipat yang diletakkan di atas lantai. Okey, ni tangga lipat berbentuk segitiga sama kaki. Sama kaki, maknanya kaki kat sini dengan kaki kat sini sama. Okey, seperti dalam rajah di sebelah. Di sebelah. Diberi bahawa T ialah titik tengah. Ha, see, this one is midpoint. Okey, bagi P dan R. Dan sudut PQR adalah 38. Panjangkan P, panjang PR kat sini adalah 1.4. Hitung panjang PQ betul kepada dua bentuk perpuluhan. Dia tanya soalan P, Q kat sini. Ini yang dia tak tahu. Okey, kat sini. Kita boleh tengok dia nak hypotenuse. Bila dia nak hypotenuse, masalah tu mesti melibatkan um, Pythagoras. Okey. Yang pertama, kita keluarkan dulu maklumat. Kita tekan dia besar. Allah oh, bisa gedab macam ni. Okey, yang pertama adalah kita selesaikan dulu, kita keluarkan dulu maklumat. Dia dah bagi tahu dia nak cari nilai ini. Saya okay, pun lukis dulu kat tepi. Terus senang, saya boleh lukis. Kita boleh nampak. <coughs> ya okay, kita lukis kat tepi ni, ini adalah nilai dia. Eh, ini adalah bentuk dia. Ya, se kalau sempat kamu salin dulu dekat buku nota kamu. Okey, yang ini adalah P, midpoint dia adalah T dan ini adalah Q. Dia nak tahu ini. Okey, tengok soalan dia soalan pada bab 3, bab 5 iaitu nisbah di geometri, nisbah nisbah trigonometri, sorry. Jadi dalam nisbah trigonometri, cikgu ada explain tadi segitiga kita tak belajar segitiga yang banyak. Segitiga yang kita belajar hanyalah segitiga bersudut tegak. Okey, which is bersudut 90. Jadi ini kita kena keluarkan dulu bentuk dia. Jadi dia nak bentuk ini, kita pun keluarkan dulu 1.4 adalah dia ada bagi tahu 1.4 adalah PR dan T adalah midpoint. Jadi 1.4 ni dibahagi 2. 1.4 bagi 2 berapa? 0.7. Okey, terima kasih. Tak sempat je nak tekan ke kereta. Bagus. Okey, kita buat cepat ya supaya kamu boleh rehat. 0.7 Okey, and then dia bagi tahu P, apa lagi dia maklumat yang dia bagi tahu? titik tengah dan ah, dia bagi tahu benda ni. PQR adalah 38. Cikgu tak nak highlight. Tak apa. PQR adalah sudut 38. Ini adalah PQR. Kita nak PQT. Dia perlu dibahagi dua. Okey. Kita ambil pen lain. 38. Sama boleh tolong tekan kalkulator. 38 bahagi dua berapa? 19. 19. Maknanya sudut kat sini adalah 19 darjah. Okey, sekarang kita dah dapat nilai dia. Kita dah dapat keluarkan maklumat 0.7 dengan 19 darjah. Okey, sekarang ni kita boleh selesaikan tak untuk dapatkan nilai ini? Kita nak pakai apa? Kita nak pakai teorem Pythagoras. Kalau teorem Pythagoras, T, cikgu singkatkan je lah. C kuasa 2, kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2. Kita ni memang nak cari hypotenuse. Tapi kita ada adjacent. Tapi kita tak ada ni opposite. Ataupun kita ada adjacent, kita tak ada opposite. Jadi macam mana nak buat? Ada siapa dapat idea? Okay. Kita akan kan? Tak tahu kan? Jadi kita belajar yang kita tahu tadi. Yang kita tahu yang mana kita ada belajar tiga perkara tu. Sin, cos atau tangent. Okay, sekarang ni kita ada adjacent. Kita tengok cos, cikgu tulis dulu yang kita belajar. Tukar pen. Tak nak bagi pening. Kita ambil yang ni. Sin adalah, sin theta adalah soh. Okay, cos, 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 kah. Cos theta. Kah. Dan yang terakhir adalah tan. Tan theta adalah toa. Okey, kita nak pakai yang mana? Nak pakai sine ke? Nak pakai cos ke? Nak pakai tan? Okey, kita akan tengok dulu. Tengok maklumat yang dia bagi. Dia bagi opposite, dia nak hypotenuse. Ini, oh, sorry, kita tengok dulu sudut rujukan. Sudut rujukan dekat sini, bila sudut rujukan, yang setentang dia adalah opposite. Ini adalah adjacent. Okey. Jadi, sekarang ni kita hanya ada adjacent, eh sorry, opposite dan kita nak hypotenuse. Ini kita nak. Jadinya, cuba tengok adjacent kita tak payah nak ambil kisah. So yang mana ada? opposite ada. Opposite. Cos. Opposite dan hypotenuse. So kita ambil ini. Cos tengok adjacent. Adjacent kita tak ada. Kita tak ada kat sini. So tak payah. Yang ni pun ada adjacent tak payah. So kita ambil sat cos eh sin theta. So sin theta kita ada O H. Kita tukar. Ambil pen. Sine Kita ada sudut rujukan. Kita ada berapa ni kat sini? 19. Darjah sama dengan opposite kita berapa? 0.7. Hypotenuse kita berapa? Kita tak tahu. Ini yang kita nak tahu. Kita tak, tak tahu dan kita nak tahu. Bila macam ni, macam ni kita nak ubah-ubah-ubah dia. Kita boleh letak H kat sini dan kita letak 0.7 bahagi dengan sin 19. Okey, boleh Saman tolong tekan kalkulator berapa nilai dia? 1.7 bahagi dengan sin 19. 4.67. 4.67. Nak saya tunjuk kat dia? Itulah jawapan dia. Okey, semua dapat ke? Nak cikgu ulang balik? Kita cikgu dah tak ada line? Let's see. Inilah kesan dia bila kita belajar online. Semua dapat dengar ke? Dapat. Dapat? Okey. Mai cikgu tengok balik soalan dia. Kenapa? Adakah jawapan dia betul? Kita cikgu buat soalan aplikasi. Dalam soalan aplikasi dekat sini. Ini cikgu ambil. Dah 54 dah. Kamu nak rehat lagi? Kamu nanti belajar kelas bahasa Arab tepat-tepat pukul 12, pukul 1 ke? Cikgu start akan, cikgu akan ajar start pukul 1 ke? Jemila 1.15 jawapan pandai. Okay, ada something wrong dekat sini. Jawapan dia 2.15. Okay. Sin cos. Kita tak boleh pakai yang tu. Kita kena pakai sudut kat sini. Tak apa. Okay, tak apa. Cikgu akan buat video kat sini. Okey, yang mana yang okey sebelum tu tak apa kita stop dulu kat sini untuk soalan aplikasi. Cikgu akan sambung video ni. Okey, kamu boleh left. Yang mana nak left, eh, kita tutup Kita tutup dulu kelas. Okey, kita tutup dengan Surah Al-As dan Tasbih al dan Surah al Al-As. Yang mana yang nak left, boleh left. Cikgu akan sambung ajar. Sebab cikgu nak bagi kamu rehat kan, nanti kamu nak masuk kelas bahasa Arab. Jadi cikgu akan sambung balik ajar untuk soalan tadi. Okey, dan sekarang ni cikgu tengah rekod. Jadinya nanti cikgu akan share recording ni. Jadi yang live tu kamu boleh tengok bila cikgu explain balik soalan aplikasi satu ni. Okey, itu saja. Ada apa-apa nak tanya ke? Ada soalan ke? Let's okay, go. Uh, saya kira 0.7 bahagi sin 14 jadi 2.15. Okey, jap mai tengok. Mai tengok. Uh, mana? Kat sini. 0.7 bagi dengan sin 19. Dapat berapa? Dapat dua program satu Haa jadi betul lah cikgu buat. Cikgu baik. Okay. Cikgu lah yang salah kira. Jadi betul lah dalam buku teks pun memang jawapan dia 2.15. Itulah jawapan dia. <laughs> Okey dapat ke? Senang ya, kan? Haa ah, dapat. Cikgu pun Cikgu puasa. Semalam pula cikgu tanda kertas kamu lah. Kamu punya latihan. Lepas tu ramai pula yang tak hantar. Sedih cikgu. Tapi tak apalah pada yang hantar cikgu terima kasih lah. Lepas-lepas ni kerja sekolah tu lah hantar sebab cikgu nak tanda. Okey ada apa-apa lagi ke nak tanya? So kita jumpa kelas minggu depan ya insyaAllah. Ada rezeki kita jumpa cikgu akan masuk pada bab 6. Bab 6 tajuk apa? Sudut dan tangent bagi bulatan. Okey bab 6 kita akan masuk untuk minggu depan. Okey, tak ada apa-apa soalan ya? Okey, okey okay, anak live dah boleh live. Ya? Kamu bersedia. Okey, selamat belajar untuk kelas bahasa Arab, is it? Okey. Okey, bye bye semua. Assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Sama-sama. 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 Sama-sama.